Geng bai yang aktif memecah masuk tapak binaan dan rumah contoh ketika Perintah Kawalan Pergerakan PKP akhirnya tumpas selepas 5 anggotanya ditahan 3 Jun lalu. Kesemua mereka dipercayai terlibat dalam 9 kes sejak Mac tahun lalu yang membabitkan kerugian setengah juta ringgit. Suspek termasuk seorang wanita itu ditahan dalam 2 serbuan berasingan di sebuah rumah di Cheng dan sebuah hotel di Batu Berendam, Melaka. Modus operandinya, mereka akan pergi ke tapak binaan ini, pecah masuk dan ambil barang-barang, terutamanya melibatkan peralatan-peralatan binaan, jentera-jentera kecil yang mereka boleh, serta bahan-bahan binaan yang mana ada permintaan dari pasaran. Barangan yang dicuri dipercayai dijual kepada individu dan kedai barangan lusuh. Hasil jualan pula digunakan untuk membeli dadah bagi kegunaan kumpulan berkenaan. Mereka yang ditahan berusia antara 21 hingga 45 tahun dan mempunyai rekod jenayah lampau. Kesemua suspek yang juga penganggur direman 12 hari.